Nanti ke-31 di turun National Meeting malam esok turut main menuju saingan peringkat terakhir Piala Thomas di mana nanti. Lepas itu giliran Gozofre dan Nurul Rukani beraksi depan Takir Hoki dan Yugo Kobayashi. Di Biren kemudiannya menjadi pertaruhan Malaysia menentangkan Tasmiyama dan berikut kedua peluang menyaksikan tandingan strategi koordinasi Indonesia dan mengakhiri semasa untuk malam ini. Saya Faris akan teruskan bersama Kucing Sama. Assalamualaikum dan salam hormat. Itu sangat penting sekali. Takut-takut nak bagaimana?